Tonton dan puan-puan, saya sungguh terharu dengan persediaan yang telah dibuat pada malam ini. Saya sungguh bernasib baik karena kampung ini yang disediakan yang telah dibuat pada malam ini, satu-satunya kampung kita tradisi orang India di Malaysia, karena kampung ini yang digelapkan di Selawat Kuala, yang merupakan satu-satunya kampung tradisi orang India di Malaysia, dapat diselamatkan. Ini adalah kesempatan saya sebagai wakil kita Dewa Rakyat kawasan ini yang selamat untuk rakamkan ribuan terima kasih. Saya rasa ini adalah kepada kesempatan saya sebagai wakil Dewa Rakyat kawasan ini, ahli parlimen, untuk rakamkan ribuan terima kasih yang telah membangkitkan perkara-perkara berkenaan kampung Buah Pala ini di parlimen. Ahli parlimen untuk supaya kampung ini dikekalkan sebagai kampung tradisi orang India, yang telah membangkitkan perkara-perkara perkembangan kampung Buah Pala ini di parlimen. Saya yakin dan menuntut supaya kampung ini dikekalkan sebagai kampung tradisi orang India, diwakili oleh harimau Bukit Gulungo ini. Saya yakin orang lain tidak boleh masuk. Saya yakin sehingga kita diwakili oleh harimau Bukit Gulungo ini, orang lain tidak boleh masuk.